Tolak ni. Oi. Mana dua orang? Dua orang depan Dua orang. Mesti tengah betulkan benda. Tu je. Kau buka lampu, minum air. Bahaya lah. Station lah.
Cek dah. Lihat kan. Marah. Jatuh lagi kan. Tolak ni. Oi. Tolak ni. Oi. Oh.
Okey. Cakap dah. Oh. Cucuk tadi lah. Dah tahu Nampak. Tahu Ha. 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 Orang tak takut. Ha. Tarik dorang dia. Ha. Ingat nak lead juga ni. Kiri kanan kau ni. Nak biar ni. Apa? Ya kak? Boleh? Ha? Boleh. Kita ambilkan cepat. Oh, angin. Hai. Dah habis ke? Dah habis ke? Lah, 32 je. Aduh. Baru kita nak layan hujung-hujung. Alah. Scam ah. Datang seorang ke apa? Habis kan?